Hari ni kita nak buat puding jagung untuk buka puasa. Jom. Air 3 cawan, gula 1 cawan, santan, tepung custard, garam, kacau, jangan bagi betul-betul. Masukkan jagung, kacau lagi. Lepas tu, masak atas api yang sedu, sediasa kacau. Kilat macam ni, sedu kena api sikit. Bukan mana kilat macam ni, mengumpul bubble tu. Tutup dalam loyang ni. Then, manfaatkan. Okay, biar dulu sejuk sekejap. Lepas tu baru masuk air, siap. Daging kita.